Assalamualaikum. So, untuk kali ni kita akan tengok macam mana tutorial penggunaan aplikasi DuffLogic. So, apa itu DuffLogic sebenarnya? DuffLogic ni sama juga seperti aplikasi Google Maps yang mana kita boleh menggunakannya untuk mengukur keluasan sesuatu kawasan. Okay. So, sebelum kita start guna aplikasi DuffLogic ni, kita boleh tengok dulu dalam kita punya Emis Online. Okey, kita akan ada koordinat sekolah iaitu X dan Y. Yang mana X ni mewakili longitude dan Y mewakili latitude. Okey, apa tujuan kita sebenarnya nak ukur-ukur kawasan ni? Supaya kita boleh meletakkan anggaran keluasan keseluruhan kawasan sekolah dan juga kita boleh letak juga kat sini luas kawasan lapang. Okey, so DuffLogic ni dia membantu kita untuk menganggarkan berapakah keluasan kawasan yang kita akan pilih nanti. Okey, so jom kita tengok macam mana rupa bentuk aplikasi DuffLogic ni. Okey, so macam mana kita nak buka dia? Kita type dekat Google DuffLogic. Okey, kemudian kita akan pilih Google Map Area Calculator. Kemudian kita akan load kita punya map. So dia akan keluar map satu dunia. Kemudian kat sini kita dekat find location ni kita akan pilih latitude longitude. Kita akan pilih latitude longitude. So dekat kita punya tadi ni dalam Emis Online tu ada kita punya koordinat dia latitude dan juga longitude. So yang mana kita akan masukkan Y dahulu, kemudian baru kita akan masuk nilai koordinat bagi X. Okey, kita akan masuk Y dulu baru X. Okey, so dekat sini kita akan masukkan koordinat bagi Y dahulu. Okey, kita akan masukkan Y. Letak koma. Kemudian barulah kita akan pilih nilai bagi X. So, kita pun search. Search dia akan terus tunjuk kepada peta kita punya sekolah lah. Daripada satelit kita pergi sekolah, so kita boleh anggarkan keluasan kawasan ni. Okey, so jika kita ada data yang tepat mengenai keluasan sekolah kita, so better guna yang itulah. Okey, sebab DuffLogic ni dia merupakan anggaran yang mana keluasan kawasan yang kita akan pilih nanti tu bergantung kepada berapa jitunya titik-titik yang kita akan letak di sekeliling kawasan sekolah kita tu. Okey, so macam sekarang ni saya nak ukur satu kawasan, kawasan keseluruhan kawasan sekolah. Jadi kita akan klik di sini sehingga keluar tapak tangan ni. Dari ni. So maksudnya ini satu point. Kita boleh ubah dia. Kemudian kita pilih pula point yang kedua. Okey, kita pilih point yang kedua. Kita akan pilih, kita akan klik-klikkan sekeliling pagar-pagar sekolah kita tu. Okey, kita akan pilih-pilih. Okey, so kita akan pilih sehingga complete lah. So nanti cikgu-cikgu akan pilih lebih detail lah daripada saya. Sebab saya ni anggaran secara kasar sajalah. Okey, so kita boleh adjust dia punya ni. Kalau ada lengkung lagi, kita boleh adjust lagi dia punya lengkung dia. Okey, apa terjadi kalau saya salah buat? Salah titik. Apa kita nak buat? Kita klik kanan pada point yang kita nak buang tu. Nanti point tu akan hilang. Okey, kita klik kanan, dia akan hilang. So kalau kita klik, dia akan ada balik. Okey, so daripada kita dah tanda dah kawasan yang kita nak tu, so dia akan kira lah, dia buat anggaran lah, dia kira berapakah luas kawasan yang kita tu. So dekat sini dah ada lengkap lah, dia dalam meter, persegi, kilometer, berapa ekar, berapa hektar. So kita dapati bahawa keluasan yang saya pilih tadi 169.99 ekar. Okey, 169.99 ekar. So jadi keseluruhan kawasan adalah 16.99 ekar. Okey, so kita nak macam mana kita nak kira kawasan lapang. Okey, kita masukkan dekat tu, kita macam mana kita nak kira kawasan lapang dia. So kawasan lapang maksudnya kawasan yang tak ada bangunan lah. Okey, so kalau kita nak kawasan lapang, kalau kita malas nak klik kanan satu-satu, kita boleh tekan kat sini clear all point. Jadi dia akan clear kita punya point-point yang kita letak dekat peta kita tadi tu lah. So kita boleh klik lah satu-satu balik kawasan-kawasan yang lapang yang kita nak ukur. Okey, kita
kawasan-kawasan lapang yang tidak ada bangunan, kita klik. So dia dia akan bagi anggaran lah. Okey, selesai. So kita dapati kita akan dapat satu kawasan lapang dengan keluasan 7.83 ekar. So 7.83 ekar tu kita boleh isi kat sinilah untuk kawasan kawasan lapang. Okey. So itu satu bahagian. So macam mana pula kita nak gunakan DAF logic ni untuk kita ukur panjang kita punya bangunan ni. Kita kena masukkan panjang dan lebar bangunan. So click all point, kita nak ukur panjang bangunan. Sebagai contoh, jika saya nak ukur panjang bangunan ni, so kita akan tengok daripada bumbung ke bumbung. Okey, so kita klik pada satu titik pada bumbung. Selalunya saya akan tengok pada tulang tengah bumbung tu. Okey, sebab dia tu kalau kita klik dekat kawasan lain, dia akan mungkin kita akan klik kawasan yang ada bayang. So kita klik pada tulang bumbung ke tulang bumbung atas tu. So dia akan anggarkanlah berapa kita punya tu. So untuk bangunan sekolah saya ni yang saya dah pilih ni, dia akan paparkan dekat sini 136.100 meter. Tapi kita kena ingat apa yang kita DAF logic ni, dia mengukur perimeter, iaitu bermula daripada titik A sehingga titik B dan dia kembali semula ke titik A untuk ukuran perimeter. Jadi nilai yang dibagi di sini adalah dua kali ganda sebab dia pergi dan balik. So nilai sini adalah dua kali ganda. Jadi so, kalau saya nak tahu berapa kaki panjang bangunan sekolah saya ni, saya perlu bahagi dua. Maksudnya 446.521 kaki ni kita kena bahagi dua, dan baru saya dapat berapakah panjang bangunan ni dalam kaki. Okey, kalau saya nak ukur lebar pun sama juga. Kita ambil satu titik di sini, satu titik di sini. Okey, so kita akan dapati bahawa dia akan baca 90 kaki. Tapi sebenarnya dia adalah 45 kaki saja sebab dia pergi dan balik. So dia akan jadi 90 kaki. Okey. So setakat itu sajalah perkongsian daripada saya untuk kali ini. Okey, selamat mencuba. Assalamualaikum. Terima kasih.